Salam sejahtera Malaysia dan juga suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia dan juga suara rakyat bergema di channel ini. Kalaulah Azmin tak lari, ha, ini sah. Azmin lari lah ni. Sa Azmin lari. Azmin pergi mana? Ah, ha, ini memang mengejutkan. Azmin kelari ke mana? Jika Azmin tidak lari, ah, ha, jika Azmin tidak lari, tiga adun, ah, adun pula, tiga Dewan Undangan Negeri dalam Parlimen Gombak akan jadi medan pertarungan tiga ketua parti. Ha, baru lah best. Kawasan Parlimen Gombak mungkin mencatat sejarah tersendiri daripada segi kemeriahannya pada pilihan raya negeri Selangor 12 Ogos akan datang ini dalam parlimen tersebut terdapat tiga kawasan dun yang menjadi pertaruhan dalam PRN ini iaitu Sungai Tua, Gombak Setia dan Hulu Kelang berdasarkan pengumuman calon-calon setakat ini Dun Sungai Tua akan ditandingi oleh Menteri Besar Sementara Selangor Amiruddin Syari yang juga adalah pengerusi PH dan pengerusi majlis pimpinan PKR Selangor. Beliau akan bertanding mewakili gabungan PHBN dan kali ini adalah kali keempat beliau bertanding di Sungai Tua. Dua dun gumbak setia pula ditandingi oleh Megas Zulkarnain Omar Din dari BN, juga mewakili gabungan PHBN. Megas Zulkarnain ialah pengerusi badan Perumuan UMNO Negeri Selangor. Beliau berjangka ber, akan berdepan dengan Hilman Idham. Adun sedia ada yang memenangi kerusi tersebut pada PRU 14 atas tiket PKR tetapi kemudian melompat menyertai Bersatu selepas peristiwa Langkaseraton. Bagi DUN Hulu Kelang pula, gabungan PHBN telah mengumumkan timbalan ketua wanita PKR, Juwaria Zulkilfis sebagai calonnya. Beliau juga setiausaha politik Menteri Besar Selangor. Sebelum ini adalah Adun Bukit Melawati dan kali ini dipindahkan untuk bertanding di Hulu Kelang. Dun Hulu Kelang sepatutnya merupakan kota amanah tapi berlaku pertukaran di saat-saat akhir pada Dun Batu 3 dengan Dun Batu 3 yang sebelum ini milik PKR diserahkan kepada amanah. Menjadi sebutan sejak belakangan ini bahawa Azmin Ali Pengerusi PN Selangor akan bertanding di Dun Hulu Kelang. Berikutan kalah di Parlimen Gombak pada Amiruddin pada PRU 15 November tahun lalu, Azmin dikatakan ramai akan memilih Hulu Kelang untuk bertanding dalam misi PN untuk merampas negeri Selangor. Selain itu, pilihan raya. Pilihannya bertanding di Hulu Kelang juga dikatakan kerana beliau belum pernah menjadi adun kawasan itu sebelum ini serta rumah keluarganya juga terletak di situ. Apa yang menarik di sini jika tiada perubahan dan Azmin tidak melarikan diri dari hulu kelang yang dikaitkan dengannya bermakna tiga ketua parti akan bertanding dalam kawasan Parlimen Gombak pada PR yang akan datang ini. Azmin selaku pengerusi PN Selangor di Hulu Kelang, Amiruddin merupakan pengerusi PH dan PKR Selangor mempertahankan kerusinya di Sungai Tua serta menggazurkan lain pengerusi Amnu Selangor, juga kalah di Parlimen Gombak pada PR 15 lalu sekali lagi dicubakan nasibnya untuk bertanding di Gombak setia pula Walau mereka bertanding di kerusi yang berbeza situasi istimewa ini tidak pernah berlaku di mana-mana sebelum ini Siapa di antara mereka yang boleh menang dan siapa pula yang bakal kecundang Sementara Amiruddin ya, dilihat selesa untuk mempertahankan kerusinya di Sungai Tua, mampukah Azmin menang di Hulu Kelang berlawan dengan sekadar tokoh wanita keadilan dan begitu juga dengan Megat Zulkarnain? Tercapaikah impiannya untuk bergelar, y, bergelar YB pada kali ini? Yang pasti dengan tiga ketua parti dijangka mempertaruhkan nasib di tiga dun berlainan dalam kawasan Parlimen Gombak, kemeriahan pesta kempen di kawasan itu kali ini Dijangka lebih betul, berganda Serta paling menjadi tumpuan sekali Ditulis oleh Sabudin Husin 23 Julai Bye-bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Sah Sanusi Berpotensi didapati bersalah Memberikannya kemenangan Satu pembaziran Saya setuju Sah Sanusi berpotensi didapati bersalah macam mana dia tak dapat bersalah? Siap dengan rakaman. Ada rakaman ni. Buk ini bukan rakaman tak jelas ah. Ha? Ini rakaman dengan berjuta-juta orang C. <laughs> rakaman itu rakaman sah. Dan yang dia lawan pula bukan calang-calang. Yang dia lawan bukan calang-calang kerajaan sendiri. Dan yang dia lawan adalah Dewan Diraja Selangor. Dan dia berpotensi untuk kalah didapati bersalah dan masuk boleh masuk penjara, boleh didenda lima ribu ringgit. Kalau dia diberi kemenangan, itu satu pembaziran apabila dia kalah, dia terpaksa letak jawatan juga. Walaupun telah didakwa di mahkamah di bawah akta hasutan, selain bakal disiasat oleh SPRM berhubung dengan isu nadir bumi, PAS dilaporkan tetap meletakkan Muhammad Sanusi sebagai calon pada PR yang akan datang ini. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man dipetik berkata Sanusi akan tetap diturunkan sebagai calon dalam PRN Kedah. Bahkan kata beliau, Menteri Besar sementara itu setakat ini kekal sebagai taruhan utama di dalam usaha PN mempertahankan Kedah daripada dirampas oleh pihak lawan. Katanya insya Allah sehingga kini beliau masih calon utama, PAS akan kekalkan beliau katanya. Ah, kalau kekalkan dia tiba-tiba dia kalah di mahkamah sia-sia segala perjuangan. Mengikut fakta, kes mahkamah yang dihadapi Sanusi adalah amat serius kerana telah menyentuh hal paling sensitif dalam isu 3R, iaitu dengan memperlekeh dan mempertikaikan kebijaksanaan raja-raja Melayu. Yang diperlekeh dan dipertikaikan itu pula bukan setakat seorang raja, tetapi dua raja, iaitu seorang Sultan Selangor dan seorang dalam hal melantik Menteri Besar. Dan lagi seorang ialah yang dipertuan agung berkaitan titah penubuhan kerajaan perpaduan. Tidak pernah ada mana-mana pemimpin Melayu hanya didorong oleh kepentingan politik, sanggup bersikap celupar serta biadab kepada dua raja sekaligus. <tuh> dua raja, satu serentak sebagaimana yang dilakukan oleh Sanusi pada kali ini. Nih. Belum pernah ada. Ini Sanusi buat buat satu... sejarahlah Berdasarkan keseriusan dan sensitifnya isu yang disentuh Sanusi itu Selain berdasarkan fakta dan logik akal Agak sukar sebenarnya untuk Sanusi terlepas daripada dikenakan hukuman atas kesalahan yang dilakukannya itu Kedua-dua pertuduhan yang dikenakan terhadapnya ialah mengikut Section 4 Kurungan 1 Kurungan E Akta Hasutan 1948 dan boleh dihukum mengikut Section 4 Kurungan 1 Uh, akta yang sama yang membawa hukuman denda sehingga RM5000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Dalam hal ini, jika Pas men men menjunjung penghormatan yang tinggi kepada raja, langkah terbaik mereka ialah tidak meletakkan Sanusi sebagai calon dalam mana-mana pilihan raya sehingga selesai kes. Membenarkan lagi Sanusi bertanding hanya mengundang risiko lebih tinggi kerana ia kerana jika menang dan kemudian dia dapat bersalah dan didenda melebihi 2,000 ringgit oleh mahkamah, kedudukannya sebagai adun tergugur secara automatik. Selepas tergugur, kedudukan adun beliau sekaligus perlu meletakkan jawatan sebagai menteri besar kedah. Pilihan seperti itu satu pilihan raya kecil terpaksa diadakan semula. Tidakkah ini satu pembaziran namanya untuk mengelakkan pembaziran masa tenaga ruang berikutan pendirian PAS tetap juga mahu mengekalkan lagi Sanusi bertanding kebijaksanaan kini terletak di tangan pengundi-pengundi Kedah amat terpuji jika Sanusi tidak lagi diberikan undi kemenangan sama ada dengan memberi peluang kepada parti lain untuk memerintah Kedah atau mengalahkannya sebagai ADUN tetapi kekal memenangkan PAS maka rakyat negeri itu boleh beroleh menteri besar lain yang lebih berwibawa tidak merapu dan tidak mencemar institusi raja seperti perlakuan yang memalukan oleh Sanusi itu. Ditulis oleh Sabudin Usim, diterbitkan di sabudin.com.net. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Terbaru, kamu cerca raja, itu nasib kamulah. Ah, kata PM Anwar Ibrahim. Diterbitkan sabudin.com.net. Padan muka, kamu cerca raja. Itu nasib kamu lah. Siapa suruh? <laughs> Perdana Menteri Anwar Ibrahim menafikan terlibat dalam kes Menteri Besar Sementara Kedah. Muhammad Sanusi Madnor yang sedang menghadapi pertuduhan mahkamah. Menurutnya, pembangkang memang confirm dah hilang modal. Tak tahu apa lagi lah nak mainkan. Tak tahu lagi nak cakap apa lagi sebab mereka selalu uh, celupar. Tapi kali ini dah tak boleh celupar jadi kehabisan modal lah. <laughs> Pembangkang telah rasa kehabisan modal sehingga mengaitkan dirinya pula dengan kes Sanusi. Apa yang nak dikaitkan dengan Sanusi pula? Anwar Ibrahim tak pernah pun buat laporan polis. Hari-hari <ganti> Perdana Menteri dicerca, dimaki dan dihina. Saya tidak ambil tindakan. Tidak suruh polis ambil tindakan pun kata Anwar Ibrahim. Tapi yang cerca, yang singgung, yang menyinggung raja, yang kamu kacau raja itu, itu nasib kamu lah. Jadi yang buat laporan polis, itu Dewan Diraja Selangor. Bolehkah Dewan Diraja Selangor buat laporan polis tanpa perkenan sultan? Tidak. Jadi, itu yang kamu cuba lawan itu, harap kamu ingat bahawa kamu cuba lawan itu Dewan Diraja Selangor. Kemudian Jaya Pas Selangor tiba-tiba pergi menghadap yang di, uh, Sultan Selangor minta ampun. Lepas itu, tuanku titah kes belum selesai, maka Ketua Polis Negara buat kenyataan dia Sanusi ditangkap dan didakwa. Apa pula salah Perdana menteri dalam hal ini? Pembangkang ni dah tak ada modal. Kamu ni cakap tanggung lah, hebat sangat kan? Katanya selepas melasmikan majlis sentuhan kasih dewa desa Selangor dan mini karnival usahawan desa di Stadium Sungai Besar. Sanusi dituduh. Nah, dituduh pada 18 uh, Julai lalu di mahkamah dengan dua pertuduhan. Pertama Uh, mempersoalkan, memperlekehkan Sultan Selangor dalam pelantikan Menteri Besar Selangor. Kedua, uh, mempersoalkan tentang kerajaan perpaduan yang ditubuhkan ini berdasarkan kepada tita nasihat daripada Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung. Dua-dua ni masalah besar sanusi. Uh, Okey, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Dengan itu, Sanusi ada peluang untuk menikmati hidup di penjara selama 3 tahun. Dia ada peluang untuk tinggal di penjara dengan lipas-lipas. Dengan makan kuih penjara. Dengan aktiviti penjara selama 3 tahun. Baguslah. Supaya Sanusi boleh amalkan diet seimbang. Dan boleh dia turunkan berat badannya. Hei, bagus. Jadi dia ada peluang untuk tidur di, di dalam penjara selama 3 tahun. Kemudian dia juga ada peluang untuk menikmati memberikan uh, sedekah kepada mahkamah <laughs> sebanyak RM5000 untuk denda. Atau kalau kalau nasibnya baik, kalau nasib Sanusi lebih baik dia boleh menikmati kedua-duanya sekali, iaitu didenda RM5000 dan dia juga boleh menikmati hidup di penjara selama 3 tahun. Tahniah diucapkan. Sanusi bagaimanapun walaupun sudah hantarkan Surat mohon maaf kepada Sultan Tiba-tiba dia tak mengaku bersalah Ini yang membuatkan ramai orang pelik dengan Sanusi ni Dia mohon maaf tapi tak mengaku bersalah Apa yang dia mohon maaf kalau begitu? Pening-pening Pesuruh Jaya pas Selangor pun datang uh, berjumpa dengan Sultan Selangor untuk mohon maaf Tapi selepas tu Sanusi tak mengaku salah Jadi yang uh, pesuruh Jaya pas jumpa Sultan mohon maaf tu atas kesalahan apa? <laughs> Aduh, pening. Mohon maaf tak mengaku salah. Jadi yang mohon maafnya untuk apa? Jadi 10 Oktober ni sebutan kes dan serahan dokumen. Okey. Kita jumpa lagi. Tahniah Sanusi. Bye-bye.